Raja Muda Perlis titah pendidikan berteraskan nilai agama berkesan bantras gejala negatif. APAD boleh ambil tindakan terhadap MEHP jika sistem aerotrain gagal berfungsi. Muad Zakarshi sifatkan kenyataan Abdul Hadi tutup rapat impian Muhyiddin. Zaid Ibrahim persoal tindakan kerajaan tutup sebahagian ibu kota sempena sidang kemuncak ASEAN. Razman Zakaria gesa penganjur program mohon maaf susulan hidang minuman keras dalam kawasan sekolah. Dan KPM akan tingkatkan saringan kesihatan mental di sekolah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News ADC Petal. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Raja Muda Perlis, Tuanku Said Faizuddin Putra Jamalulai bertitah, pendidikan berteraskan nilai hormat, kasih sayang, moral dan agama. Antara pendekatan paling berkesan untuk membantras gejala negatif termasuk masalah buli melibatkan murid dan pelajar sekolah di negara ini. Baginda bertitah dalam hal itu pendidikan Islam memainkan peranan penting sebagai asas pembentukan sahsiah dan kekuatan tamadun umat. Yang sistem pendidikan itu perlu terus diperkasakan bukan sahaja dari segi struktur dan pelaksanaan tetapi juga dari segi roh dan nilai yang mendasarinya. Titahnya, segala dasar dan pelan tindakan yang dirangka perlu diterjemahkan kepada pelaksanaan yang memberi kesan langsung kepada kualiti pendidikan Islam di sekolah, institusi dan masyarakat. Tuan Ku Syed Faizuddin Putra bertitah demikian pada majlis makan malam bersama Baginda sempena persidangan JPPIK, Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam, MKI kali ke-63 yang berlangsung dari 15 hingga 17 Oktober di Perlis. Selain itu, Tuan Ku Said Faizuddin Putra turut menaruh harapan supaya buku, bahan pengajaran dan pendekatan baru dalam pendidikan Islam perlu diperkasakan dari semasa ke semasa untuk memastikan ajaran Islam dapat disampaikan dengan cara yang mudah difahami, menarik dan dekat dengan realiti kehidupan anak-anak pada masa ini. Walaupun MAHP ialah syarikat berkaitan kerajaan, ia tetap tertakluk kepada peraturan pelesenan kami. Itu yang ditegaskan Kementerian Pengangkutan melalui Agensi Pengangkutan Awam Darat AFAD yang boleh mengambil tindakan terhadap Malaysia Airports Holdings Berhad MAHP sekiranya sistem aerotrain di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA gagal beroperasi pada tahap ketersediaan ditetapkan. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siofog berkata, APAD sebagai badan pengawal selia bagi semua sistem berasaskan rail mempunyai kuasa untuk mengambil tindakan penguatkuasaan terhadap MAHP walaupun syarikat itu merupakan syarikat berkaitan kerajaan GLC. Beliau menjawab soalan tambahan Shahari Zutrinain Abdul Kadir PN Setiu yang meminta penjelasan mengenai langkah accountability yang dikenakan terhadap kontraktor dan pengurusan lapangan terbang berikutan gangguan berulang sistem aerotrain KLIA. Pada Isnin lalu, Timbalan Menteri Pengangkutan Hasbi Habibullah memberitahu Dewan Rakyat penyedia sistem aerotrain di KLIA boleh dikenakan penalti sehingga RM190,000 sebulan sekiranya gagal memastikan tren itu beroperasi pada tahap ketersediaan ditetapkan. PAS akan menamakan calon berintegriti seolah-olah Muhyiddin tidak berintegriti. Apakah Muhyiddin mudah dilalaikan dengan jongkong emas? Demikian persoalan daripada ahli MKT UMNO Puat Sakarshi yang menyifatkan kenyataan Abdul Hadi Awang bahawa parti itu tidak mengumumkan calon Perdana Menteri lebih awal menutup rapat impian Muhyiddin Yassin untuk menjadi Perdana Menteri. Katanya dalam satu hantaran, ia turut mengesahkan PAS sememangnya mempunyai calon Perdana Menteri sendiri dan Muhyiddin bukan pilihan walaupun sudah diputuskan oleh Persidangan Agong Tahunan PAP Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu baru-baru ini. Terdahulu, Abdul Hadi berkata, keputusan PAS untuk tidak menamakan calon Perdana Menteri daripada parti itu antaranya disebabkan bagi mengelak risiko keselamatan dan bahaya yang mungkin boleh berlaku. Abdul Hadi yang juga ahli parlimen Marang ketika membahaskan belanjawan 2026 di Dewan Rakyat menambah sekiranya PAS menamakan calon perdana menteri sekarang individu itu berkemungkinan akan disogok atau dikhianati seperti diletakkan jongkong emas atau dadah di dalam kenderaan Tindakan kerajaan menutup sebahagian ibu kota Kuala Lumpur sempena sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan kehadiran presiden Amerika Syarikat AS Donald Trump pada hujung bulan ini menimbulkan tanda tanya. Bekas menteri undang-undang Zaid Ibrahim berkata, ia menyebabkan kerugian berjuta-juta ringgit kepada perniagaan memandangkan Kuala Lumpur merupakan pusat kegiatan komersial selain menyebabkan puluhan ribu pelajar terpaksa belajar secara online ketika musim peperiksaan. Beliau turut mempersoalkan mengapa Trump tidak dibawa menghadiri sidang kemuncak ASEAN di Putrajaya sekaligus mengelakkan kerugian kepada aktiviti perniagaan di pusat bandaraya. Sementara itu, Muhammad Syed turut bertanya-tanya apa yang mendorong Datuk Seri Anwar yang bersungguh-sungguh menjemput Trump ke Kuala Lumpur sehingga menyusahkan semua orang. Sedangkan, kata beliau, sidang kemuncak ASEAN pernah dianjurkan dengan sangat berjaya dan penuh gilang gemilang di Putrajaya pada tahun 1998. Sementelah jelasnya, Datuk Seri Anwar juga pernah menentang langkah lockdown oleh bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin ketika pandemik COVID-19 namun kini mengambil keputusan sama yang disifatkan tidak perlu. Penganjur program alumni di Sekolah Menengah Kebangsaan St Michael digesa untuk segera tampil membuat permohonan maaf secara terbuka berikutan majlis turut menghidangkan minuman keras di dalam kawasan sekolah. Razman Zakaria berkata, tindakan penganjur itu bukan sahaja melanggar peraturan sedia ada tetapi juga tidak sensitif terhadap norma masyarakat serta mencemarkan imej institusi pendidikan sebagai pusat ilmu dan pembentukan akhlak. Ketua pembangkang Dewan Negeri Perak yang juga ADUN Gunung Semanggol itu menzahirkan rasa amat kecewa dan mengecam peristiwa yang berlaku pada malam 27 September lalu yang dilaporkan melibatkan 800 alumni. Pihak penganjur perlu memastikan sebarang penganjuran program khususnya di kawasan sekolah mengambil kira pematuhan undang-undang dan sensitiviti agama, budaya dan norma kemasyarakatan. Menurut Razman, insiden tersebut secara jelas bertentangan dengan Surat Pekeliling Iktisas Bilangan 3 tahun 2018 oleh Kementerian Pendidikan KPM yang melarang sekolah menerima sumbangan atau tajaan melibatkan hasil daripada aktiviti perjudian, rokok dan minuman keras. Sehubungan itu, Razman mendesak KPM dan Jabatan Pendidikan Negeri Perak untuk segera menjalankan siasatan menyeluruh terhadap pengancuran majlis tersebut. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq memberitahu, KPM akan meningkatkan kekerapan pelaksanaan saringan kesihatan mental di sekolah daripada sekali kepada dua kali setahun sebagai sebahagian daripada langkah reformasi segera bagi memperkukuh kesejahteraan murid. Beliau yang berucap di dewan rakyat berkata bahawa di bawah langkah reformasi segera itu kesihatan mental murid mungkin menjadi keutamaan utama di setiap sekolah. Padlina turut memberi jaminan bahawa usaha campur tangan psikiatri sudah pun dijalankan selaras dengan pelaksanaan reformasi segera tersebut. Beliau menegaskan bahawa usaha campur tangan psikiatri sudah pun dilaksanakan sambil menambah bahawa melalui reformasi segera Kementerian ini dapat memperkukuh usaha tersebut melalui pelbagai program serta langkah intervensi pantas. Padlina berkata demikian ketika menjawab soalan Ahli Parlimen AMNO Jalaluddin alias BN Jelebu yang merujuk kepada dapatan dalam Indeks Kesihatan Mental Belia Malaysia 2023 terbitan UNICEF termasuk statistik bahawa sekitar 6% belia mengalami kemurungan teruk. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastap News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastap Malaysia dan subscribe YouTube Nastap TV. Nastap Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.